Kita tahu bahawa Barisan Nasional adalah parti pelbagai kaum. Kita tidak memilih calon mengikut bangsa. Kerana Barisan Nasional adalah parti yang mempunyai komponen sebanyak 13 parti politik. Tentunya meletakkan Datuk Mahathir Kiong seorang presiden Parti Gerakan adalah merupakan kelebihan berbanding dengan calon orang Melayu. Saya fikir strategi DAP untuk meletakkan seorang calon Melayu bagi menarik orang Melayu tidak akan berjaya. Kerana ini telah menyebabkan orang Melayu lebih jauh lagi daripada calon Melayu berkenaan yang jelas menyatakan bahawa jika beliau menang, beliaulah yang akan menolak hudud. Sedangkan hudud bagi orang Islam dan orang Melayu adalah hukum kat'i, hukum yang tidak boleh ditolak. Orang Melayu di Teluk Intan akan menolak beliau kerana beliau telah menolak hudud, kerana hudud adalah hukum Islam. Kesilapan itu tidak disedari oleh DAP dan Anwar juga turut terjebak dengan strategi yang salah itu.